Don't forget to subscribe now for 4K vlogs from around the world. Shakran. Aslan. شكراً. أهلاً. أهلاً بك. Yes. أهلاً. يلا
able to control the camera more than me. Sorry, I'm not sure. Thank you.
خلفية معايا. معلومات سيادتك يا باشا عندي اخلاق محمد خليل اخلاق.
Hello?
شكراً. أنا طلعت مخوف. Thank you. Shukran. Shukran. Thank you.
Well, sure. Very well. Merhaba. Thank you, Afghan. Shakran. Canada. These are beautiful. Welcome, Ramadan Kareem. أفلام بيك شكراً شكراً Thank you.
Aslan. Aflan. Aflan Vic. أفلان
أفلان أفلان I'm going to go to the hospital.
حسبي يا مخاف طبعا ما حصل
Thank you. Hello. Hello. Salam. Salam. So what do you mean, shortana? Shakran. Oi, oi, oi. Salam. Ahan. Hey, look. Ah, shakran. أهلاً. أهلاً. انت بتدار عشان ما تتجاهرش بالمعصيه وضع عليك شكرا حسان كنديان Canada. Shukran. Shukran. Alan. لا يمين ولا شمال تاني شكرا ولكم تو كايرو ولكم تو شكرا ولكم تو كايرو يا فجوز أهلاً. ويلكم ويلكم. شيرت ويلكم. شكراً. Yes. We're from Canada. Canada. I gotta keep going. What do you want? Tour. What from? Canada. Canada. Give me 5 Canada. Hey. No. Please. There you go. Hey. I love you. Hey. 1 minute. No, I've gotta go. 1 minute. هو انت عارف الفيلم عادية اقسم بالله عاوجيف افلان
3.5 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 3.